Okay, hi, I'm Bob. It's that morning again at the my movie. Sama petang sama ni ada movie. Okay, ni ada movie tengok dia. Bungkok. Simpan di pangkat bungkok. Dia tak mahu tunggu bungkok. Balan selur ke datang kepada nak tunggu bungkok. Simpan di dia tak mahu tunggu. Daripada sebatas ni dulu. Hello, it's been here.